po sa Hyundai Beach. So, keluar daripada subway. Sekarang ni nak pergi Hyundai Beach. It's a walking distance from the subway station. Okay. Hari ni memang cuaca best lah. Bingung. Okay, sekarang kita on the way nak pergi Dong Bek Som. So Dong Bek Som ni tempat dia kecil je lah, macam nak misom lah. So tengoklah, inilah dia Hyundai Beach. Ada hotel, ada kondo. Lepas tu ada lah aktiviti-aktiviti dekat laut sana. Tapi sebab sekarang dah musim sejuk, tak ada orang pergi mandi lah. Ombak dia pun kuat. Sekejap lagi, kita nak kena naik tangga. Sekejap lagi nak kena naik tangga. Sekompon penat. Nanti sambung lagi. Dah sampai dekat sini. Dekat belakang tu lighthouse. Sebenarnya letih sangat sebab nak jalan pergi sini turun tangga naik tangga, turun tangga naik tangga. So memang sangat meletihkan lah. So nanti sekejap lagi nak pergi tempat lain pula. Pergi tempat lain, sambung lagi video.